Assalamualaikum semua. Hai. Jom kita belajar cara edit video. Okey, untuk video kali ini saya cuba gabungkan apps InShot dan juga Zepeto. Okey, sesuai untuk guru-guru membuat video PDPC untuk anak murid masing-masing. Okey, jom kita tengok. Pertama sekali, kena install dulu kedua-dua ini, InShot dan juga Zepeto. InShot dia lebih kepada kita edit-edit video. Zepeto pula untuk kita buat karakter diri kita. Bila selesai install, klik ikon Zepeto. Okey, dia akan minta kita untuk sign up dulu. Baru dia akan keluar macam ni. Okey, kita tunggu dulu di loading. Okey, banyak animasi yang karakter yang kita boleh buat, cipta sendiri macam muka kita sendiri ke. Okey, ini home, dia akan keluar begini kalau sudah kita create. Ini saya sudah buat lah, yang ni saya sendiri. Okey. Okey, sekarang klik karakter. Okey, begini. Kalau kita nak beli baju, beli seluar, tukar topi, okay, kasut baru dan sebagainya, kita boleh beli. Okey. Tengok coin yang di atas sekali. Jangan kita beli yang pakai diamond. Diamond tu mahal. Okey, kita beli pakai coin yang dibagi saja. Okey. Okey, tukar-tukar baju semua. Okey, jangan lupa kalau kita sudah beli, kita kena save. Okey, jangan lupa save. Okey, sekarang saya akan ajar pula bagaimana kita nak buat animation. Okey, klik tambah di bawah sekali tu. Okey, sebenarnya Zepeto ni pun boleh kita edit video, tapi saya lebih suka menggunakan InShot. Okey. Okey, boleh cari yang mana yang kita suka. Okey, sangat banyak. Boleh klik more. Okey, sebagai contoh saya pilih satu . Okey. Okey, saya ambil yang paling atas lah. Bila sudah pilih, klik done. Okey. Tunggu sekejap. Okey, dia akan tunjuklah animation tu. Okey. Kita juga boleh tukar background. Okey, klik background. Sama ada nak ambil color, plain color ataupun ada banyaklah background-background yang dia sediakan dalam ni. Okey, saya pilih satu background. Okey, yang ini. Jadi bila sudah pilih, klik right di tepi. Okey, nampak tak ada macam barcode di sebelah kanan? Okey, barcode tu ialah macam dia punya trademark kan? Ni, Zepeto. Nampak tak kan bila kita klik? Okey, kalau kita nak hilangkan dia, kita hilangkan. Okey, klik yang itu. Okey. Sekarang kita save. Sama ada dalam bentuk video ataupun GIF. Saya selalu save dalam bentuk video lah. Bila kita klik video, tunggu sehingga selesai, dia akan keluar save di atas nanti. Okay, sekarang dia sudah save dalam kita punya phone. Nanti kita tengok dalam phone kita, okay? Boleh check dalam kita punya gallery. Okay, tu kan dia dah ada. Okay? Okay, sekarang selesai satu part. Okay, saya akan ajar pula untuk menggunakan InShot. Sekarang kita akan masuk ke dalam InShot. Okay, InShot ni kita nak edit video dan juga import daripada Zepeto tadi. Okay, dia akan keluar begini. Kita create new. Okay, kalau nak buat new video, klik video lah. Okay, create new. Sekarang yang saya sudah buat, okay, dia akan keluar di bawah ni. Tapi kalau kita pertama kali, kita klik new. Kita boleh pilih video, sama ada video ataupun foto, kita boleh gabung sekali. Seberapa banyak yang kita suka, kita klik sahaja. Okey, satu ke lebih daripada satu pun boleh. Kita boleh terus trim di sini. Nampak logo simbol gunting, kita boleh trim terus video yang kita nak buat. Sebagai contoh, saya pilih satu. Okey, yang ini. Okey, saya boleh adjust dia. Sama ada saya nak pendekkan atau saya nak panjangkan. Okey. Bila siap, klik right.
klik lagi right untuk masuk ke dalam. Okey, dia akan keluar begini. Di dalam ni pun kita boleh trim dia, kita boleh pendekkan ataupun kita boleh panjangkan balik. Sangat mudah untuk kita guna. Okey, yang ini pula kita klik lama-lama, dia akan keluar begini. Okey, yang ni kalau kita nak drag dia, kita nak letak di depan atau kita nak letak di belakang, yang mana dulu yang kita rasa sesuai lah. Sekarang kita klik canvas. Canvas ni untuk kita tukar dia punya background atau kita nak zoom, okey, atau ratio dia. Okey. Kalau macam YouTube sesuai 16:9, kalau siapa suka TikTok, boleh klik sebelahnya tu 9:16. Okey. Boleh cubalah, boleh zoom. Okey. Boleh kecilkan, boleh besarkan, terpulang pada kesesuaian masing-masing. Kita juga boleh tukar background. Okey, kita klik tambah. Kita cuba klik tambah blank tu. Okey. Dia akan jadi begini. Kita boleh juga tarik dia, boleh panjangkan dia sehingga 10 saat. Okey, kita cuba buat untuk tambah dulu dengan stiker. Tambah stiker. Okey, cuba pilih. Ini macam biasalah, boleh besarkan, boleh kecilkan, boleh alihkan di mana kita nak letak. Stiker ni kita boleh tarik dia, panjangkan dia sehingga tamat video ni pun boleh. Ataupun kita boleh gerakkan begini. Okay, boleh tambah berapa layer pun tak kisah. InShot ni tidak terhad. Okay, sekarang kita cuba tambah teks pula. Okay, tulis. Okay, tulis apa ni? Selamat datang. Okay, letak di situ. Boleh tukar font, boleh tukar color, boleh gerak-gerakkan dia. Okay, sekarang saya pilih satu lah. Okay, pilih color, tukar color. Boleh pilih dia punya gerakan dia. Dan jangan lupa klik right di hujung tu kalau kita sudah selesai. Sama juga boleh gerakkan, okay, nak panjangkan ke ataupun nak tambah teks lagi, terpulang. Sangat best. Sekarang saya ajar pula cara masukkan music. Okay, music ni kalau kita klik track, ini track yang dia sudah sediakan. Kita boleh pilih ataupun effect. Klik effect. Effect ni music yang biasa-biasa je, boleh juga kita pakai. Okay, sebagai contoh saya letak bell, bunyi bell. Bunyi juga kita boleh kontrol, sama ada kita nak panjangkan, pendekkan, nak alihkan, dia letak di mana-mana pun boleh. Nak slowkan music, nak kuatkan music. Klik saja edit. Okey, senang. Okey, lagi satu, kita boleh record suara kita di sini. Tekan record. Okey, selepas kiraan 3, 2, 1 tu, okey, dia akan record suara kita. Katakanlah kita nak import audio daripada video. Okey, kita nak ambil audio sahaja. Boleh tekan extract from video. Pilih satu. Sebagai contoh, saya nak ambil music daripada daripada video ni. Okay, kita adjust dulu di mana music tu. Okey, saya nak ambil music ni saja. Okey. Saya tak nak video, saya nak music saja. Okey, tekan. Dah siap, tekan right tu. Okey, kita boleh play balik. Okey, macam ni lah cara dia, senang saja. Sekarang cuba klik yang ini. Okey, kita nak letak transition antara part by part tu, kita nak asingkan dia. Okey. Sekarang kita akan masukkan animation daripada Zepeto tadi. Klik tambah, klik video dan kita akan pilih video yang kita dah save dari app Zepeto tadi. Okey, cari.
sama juga step macam mula tadi, kita boleh drag dia di mana kita nak letak animation tu, sama ada di awal, akhir atau pertengahan. Kita boleh panjangkan, pendekkan, sama macam yang awal tadi. Saya tunjuk lagi satu step. Kalau kita nak ambil video tetapi tak nak ambil sound dia, kita nak letak sound sendiri. Okay, tengok cara ni. Kita pilih video yang ada music. Okay, sekarang kita nak letak music kita sendiri, background music kita sendiri. Kita klik dekat volume. Ya, kita mutekan saja. Lepas tu kita boleh letak music yang kita suka di music, cari track yang kita suka dan pilih. Katakanlah kita pilih yang ini, kita kena download dulu. Okey, tunggu sehingga selesai, barulah kita boleh guna lagu ni. Okey. Sebelum kita save, kita boleh check dulu, kita play, mainkan dulu daripada awal. Mungkin ada kesalahan, kita boleh betulkan. Tapi don't worry, bila kita sudah save pun, kita boleh edit semula draft yang kita sudah buat. Okey, selamat mencuba. Klik save dan tunggu sehingga selesai. Jumpa lagi.